pendosa macam kita ni lah Allah jadikan penghulu bagi sekalian makhluk. Manusia pendosa macam kita ni Allah muliakan lebih daripada para-para malaikat. Bayangkan tuan-tuan mulia, kita ni bukan ada apa-apa pun kelebihan, keistimewaan sehingga Allah nak muliakan kita. Tetapi kerana manusia ni simbol kebesaran Allah, untuk zahirkan sifat Allah, maka Allah muliakan kita dengan semulia-mulianya. Maka tuan-tuan mulia, diringkaskan cerita, Nabi Adam AS sebelum turun ke dunia, Allah Ta'ala telah hantar Nabi Adam AS transit sekejap dalam syurga Allah SWT. Dalam syurga, Allah ajar Nabi Adam satu pelajaran yang sangat besar, iaitu jangan durhaka pada Allah SWT. Sebenarnya tuan-tuan mulia, syukur nikmat Allah Ta'ala ni, ketaatan yang kita buat ni, kata Imam Syekh Atha'illah Sakandari dalam kitab Hikam, dia beritahu satu ketaatan di memancing nikmat Allah Ta'ala. Sebenarnya kita bila kita taat perintah Allah ni, kita memancing nikmat yang baru. Satu nikmat kita syukur pada Allah, kita sebenarnya memancing nikmat yang baru. Bila kita taat kepada Allah, kita memancing nikmat yang baru. Masya Allah tuan-tuan yang mulia, daripada satu nikmat kita taat, Allah tambah lagi nikmat yang lain. Lain syakartum la azidannakum, kalau kamu bersyukur, kami tambah tak akan berkurang, akan bertambah nikmat ini. Tetapi walain kafartum, kalau kamu kufur kepada Allah, satu dosa kita buat, satu kesilapan, Allah cabut semua nikmat-nikmat yang banyak daripada diri kita. Jadi Nabi Adam AS dia duduk dalam syurga, semua nikmat Allah berkumpul pada dia. Duduk dalam syurga, apa yang dia nak semua Allah bagi. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, apa saja syahwat nak, apa saja order, semua Allah Ta'ala datangkan. Cuma ujian daripada Allah tuan-tuan untuk manusia ni, macam itulah, benda halal untuk kita makan banyak, bersepah benda halal ni, cuma sikit je ujian benda haram, nak uji taat ke tidak kita ni tuan-tuan. Dalam syurga semua benda halal, cuma sebatang pokok je Allah kata jangan dekat, pokok lain semua boleh makan. Tapi perangai manusia ni Masya Allah, yang dilarang itulah yang paling disuka. Betul tak? Pepatah Arab mengatakan al-insanu harisun lima munya, manusia ni disuka pada benda yang dilarang. Hak benda kita suruh, makanlah puah ni kan. Kita datang rumah orang, ustaz makanlah ni, yang orang suruh tu kita tak nak makan. Tapi yang orang tak bagi makan, ustaz tak boleh makan ni gaut, yang tu yang sedap sangat nak makan, yang seafood. Kita tahu kita gaut ni, lepas makan ni kan merana satu malam tak tidur. Tapi yang tak dibagi oleh orang, itu yang kita nak makan. Ini perangai manusia. Jadi Nabi Adam AS ni tertanya-tanya, ya Allah, semua benda boleh makan, kenapa yang satu buah khuldi ni aku tak boleh sentuh ni? Ini yang timbul pertanyaan ni. Bila tak bagi lagi nak dekat. Tuan-tuan yang mulia, akhirnya Masya Allah, kadang-kadang kita ni kalau ada isteri, pasangan hidup yang menggalakkan kita buat baik, alhamdulillah syukur pada Allah Ta'ala. Tapi kebetulan Siti Hawa ni dia terpedaya dengan syaitan. Syaitan kata, Hawa ingat balik-balik, kau kena pujuk suami kau makan tu, kalau tidak nanti kau tak kekal duduk dalam syurga ni, engkau akan dihantar ke dunia. Bila hantar ke dunia nanti, engkau kena beranak, engkau kena basuh pinggan, basuh kain, engkau kena urus rumah tangga. Sekarang kau duduk dalam syurga, kalau engkau tak, syaitan ni ditipu, sepatutnya dengan makan buah tu lah tak kekal dalam syurga kan. Tapi dia kata dengan kau makan ni engkau kekal dalam syurga. Itu pembohongan iblis, ditipu dia psikologi. Masya Allah, psikokan Siti Hawa AS. Akhirnya tuan-tuan yang mulia, Siti Hawa merajuk dengan Nabi Adam, abang tak nak makan buah ni, ayang tak nak kawan dengan abang, tak nak kawan. Jadi Nabi Adam ni dah, tuan-tuan, tak pernah isteri dia merajuk dalam syurga, tiba-tiba hari tu merajuk, selagi abang tak makan buah tu, selagi itulah ayang tak nak kawan dengan abang. Allah, susah hati Nabi Adam AS. Kalau begitu tak apalah, kita makan sama-sama. Tuan-tuan yang mulia, bila makan saja buah khuldi tuan-tuan, Allah zahirkan kepada Nabi Adam, satu dosa ni dia akan mencabut berbagai-bagai nikmat yang telah Allah pinjam kepada kita. Sebenarnya Nabi Adam bukan buat dosa pun, makan buah khuldi tak berdosa pun, tapi
pelajaran untuk anak cucu di dunia nanti, tolong jangan buat dosa ya. Satu dosa ni mencabut berbagai-bagai nikmat. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim.